Assalamualaikum, selamat datang di channel kajian eksklusif, tempat ceramah dan video seputar Islam. Untuk mendukung channel ini, silakan klik tombol subscribe, like, komen, dan share link video ini ke media sosial kamu ya. Semoga kita semua mendapat pahalanya. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat, wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahli al-fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Datuk Mufti, Tuan Imam, pengurus di masjid, muslimin muslimat, jamaah fardhu subuh, insyaallah semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Laula kalaulah akhartani ila ajalin qarib, kalaulah engkau bagi aku umur tambah agak sikit saja ya Allah. Qarib artinya dekat. Ini kalimah ini Allah ceritakan tentang orang yang sudah mati itu, kalau Allah hidupkan dia balik, Allah bagi dia kesempatan, Allah tanya, hai jenazah orang yang mati, maukah kamu aku hidupkan lagi? Apa kata mereka? Laula akhartani ila ajalin qarib, ya Allah bagilah kami hidup walaupun agak sikit, sekejap, sedetik saja. Kalau aku bagi engkau hidup lagi, engkau nak apa? Kata Allah. Apa kata mereka? Fa'asaddaqa, aku ingin bersedekah. Tak ada mereka katakan, kalau aku bagi engkau hidup lagi, kau nak apa? Aku nak pergi haji, kata tak ada. Aku nak salat tahajud, tak ada. Aku nak kahwin lagi, kata tak ada. Fa'asaddaqa, aku ingin bersedekah. Wa akum minas salihin, dan aku ingin menjadi orang yang saleh. Bahagian yang kedua kita sudah, wa akum minas salihin, masukkan aku orang yang saleh. Alhamdulillah kita sudah masuk menjadi jamaah Masjid As-Salihin. Tinggal bahagian yang pertama ni lagi yang belum. Fa as-saddaqa, bersedekah. Biasa kalau saya cerita tentang masalah sedekah ni biasalah, biasa tempat lain. Asal saya dah cakap pasal sedekah, tak lama sesudah itu keluar kotak sedekah. Biasa, tapi kabarnya di masjid di Melaka ni tak ada. Tak ada, sebab mereka langsung saja transfer banking. Langsung aja dia kirim. Fa'asaddaqa wa akum minas salihin. Ibadah kita ini dibagi kepada dua. Yang satu namanya ibadah badani. Badan ni udah jadi bahasa orang Melayu. Badan ni ibadah badan lah. Tadi yang udah kita buat ni semua ibadah badan. Masuk ke dalam masjid, langkah kaki kanan. Kaki kanan, badan. Kaki mana pula badan Pak Ustaz? Lain kaki, lain badan. Badan semua. Dari ujung rambut sampai ke ujung kaki. Namanya badan. Lalu kemudian membaca doa, Allahumma aftahli abwaaba rahmatik. Badan. Kena ibadah mulut, lidah, hati. Semua ibadah badan. Dari mulai jantung yang di dalam, nafas, paru-paru, itu semua ibadah badan. Lalu kemudian mengangkat tangan, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Jangan bandingkan dengan Tuan Imam, jauh. Saya sembahyang subuh ni, saya pejam mata kejap, rasa-rasa di Masjidil Haram bersama Syekh Bandar Bali lah rasanya sebut. Masya Allah, tabarakallah, matta'anallahu bihusni sautihi. Kita sudah merasakan nikmat dengan suara yang merdu. Laqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bizinatinil kawakib. Kami sudah hiasi langit dengan bintang gemintang yang begitu indah. Maknanya
mata kita suka pada yang indah-indah, yang elok-elok, yang cantik-cantik. Kalau mata suka pada yang indah, telinga juga suka pada yang indah. Itulah makanya suara imam itu amat sangat berpengaruh kepada makmum. Kadang kita tak terasa sembahyang lama kalau imamnya, Masya Allah. Kadang terasa lama betul, walaupun inna a'tainah. Kadang imam ni banyak pula batuk daripada ayat lagi. Masya Allah. Ini pentingnya. Maka muda-muda belia kita, anak-anak kita didik supaya dia hafaz Al-Quran. Mudah-mudahan anak cucu kita hafaz Quran. Suara pula elok, membaca ayat-ayat sehingga tak terasa tahajud qiyamul lail. Masya Allah, tabarakallah. Ini semua ibadah badan. Rukuk ibadah badan, sujud ibadah badan, tasyahud ibadah badan, iftitah ibadah badan. Selepas itu berzikir, astaghfirullah, Allahumma antas salam, ibadah badan. Mengangkat tangan berzikir, ibadah badan. Doa, ibadah badan. Ini semua ibadah badan. Tapi ada satu lagi bukan ibadah badan. Namanya ibadah maliyah. Ibadah badaniyah, badan. Yang satu lagi ibadah maliyah. Mal artinya condong. Pokok kayu di tepi pantai, kemana condongnya? Ke laut. Pokok kelapa di tepi pantai tumbuh, condong dia ke laut. Mal maknanya condong. Kenapa orang Arab menyebut harta itu mal? Kerana hati kita condong kepada harta. Hati condong kepada harta. Maka disebut dia mal, condong. Orang putih menyebutnya mall. Sebab hati condong ke mana? Banyak mengaku hati condong ke mall. Bila ada masjid, ada mall. Di mana orang ramai? Di mall. Tempat lain, di Melaka masjid. Malam tadi, Masya Allah, saya posting gambar. Oh, berlimpah ruah. Masya Allah. Saya sangka, sebab dah ramai malam tadi, ini subuh ni nampaknya setengah sop je. Sebab malam tadi dah habis. Rupanya lagi ramai. Tak nampak ujung jamaah entah di mana. Apa maknanya? Ibadah harta, ibadah badan penting. Mana yang paling penting? Ibadah badan ke ibadah harta? Kalau diam, as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda setuju. Tah mana dia setuju? Ya. Hadis diam tanda bersetuju ni ceritanya anak gadis dipinang orang. Maka seorang bapa tak boleh meminangkan anaknya sebelum dia tanya dulu. Dia tanyalah. Kalau di kampung saya, kemarin saya baru jadi saksi nikah, itu berikut ini kita dengarkan apa kata anak. Maka si bapa bertanya kepada anaknya. Dia tanya, anakku, maukah engkau menikah dengan lelaki ini? Biasa anak gadis tu malu, dia diam. Dia tak jawab. Diam dia tu, kata Nabi, as-sukutu alamatur ridha. Diam tanda setuju. Anak gadis dulu. Sekarang dia pula anak. Yang itu sajalah, kata dia. Oleh sebab itu, maka kalau ada orang diam, setuju. Tuan-tuan bersetuju tak kalau kita subuh ni bersedekah RM1,000? Setujulah tu. Oleh sebab itu, maka ibadah harta. Makanya kata Allah Subhanahu Wa Taala, manakala bercerita tentang jihad, selalunya kita kalau sebut makna jihad ni nyawa, jihad ni mati syahid. Tapi kalau kita tengok dalam Quran, dia tak. Cuba tengok ayatnya. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Maukah kamu aku tunjukkan satu perniagaan yang membuat kamu selamat daripada azab neraka jahanam? Kata Allah Ta'ala. Mau. Apa dia? Tu'minuna billah. Beriman kepada Allah. Wa tujahiduna fi sabilillah. Berjihadlah kamu di jalan Allah. Dengan apa? Bi amwalikum. Dengan harta. Wa anfusikum. Dengan nyawa. Dengan harta. Dengan harta. Kalau datanglah perompak, na'udzubillah. Saya nak bagi perumpamaan saja, bukan doa. Kalau datanglah dia ke rumah orang kaya, lalu kemudian orang itu bertanya,
kamu pilih mana? Nyawa atau harta? Dia katakan, harta amat sangat disayangi. Banyak orang berkata, saya ni Ustaz Abdul Somad masa muda ni memang agak bakhil sikit. Tapi nanti kalau saya dah tua, rambut dah putih, dah dekat liang kubur, saya tak pentingkan harta ni lagi. Banyak orang berprasangka demikian. Cuba kita tengok hadis Nabi SAW. Apakah orang makin tua itu makin sayang harta atau tidak? Yahrumu ibnu Adam, yakburu ibnu Adam. Semakin bertambah umur manusia, maka yang lain semakin lemah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami balikkan kejadiannya macam semula, jadi macam budak kecil balik. Dulu mata ni tak terang, nanti kalau kita dah tua pun tak terang. Membaca Yasin kadang nun pun 3 titik. Dulu masa belajar berjalan kaki tak kuat, nanti sampai masanya kita tua tegaklah masih kita kuat. Imam baca ayat agak panjang sikit, meleleh air mata kita. Bukan kena sedih, kaki sakit tegak lama. Ya keburu Adam, kalau umur manusia ni bertambah, maka dia pun semakin lemah. Mata lemah, telinga lemah, kaki lemah, otak lemah, jantung lemah. Semua lemah. Kecuali 2 kata Nabi. Ada yang umur bertambah, yang lain lemah, tapi yang 2 ni makin kuat. Apa dia? Hubbul mal, makin cinta harta. Makanya banyak orang sudah tua, diajak dia sembahyang zuhur, dia buat 2 rakaat. Datuk, kenapa 2 rakaat? Lupa aku, tak ingat. Diajak dia makan sahur, ikut. Nawaitu shawma ghadin lillahi ta'ala. Siang, dia suap nasi. Kenapa makan? Aku lupa. Tapi surat tanah, ingat. Ingat. Oleh sebab itu maka cinta kepada harta ni Masya Allah. Itu pula ayat yang dibaca Tuan Imam kita tadi. Wa tuhibbunal mala hubban jamma. Kamu cinta kepada harta amat sangat kuat. Maukah kamu datang solat berjamaah? Siap datang. Maukah kamu datang mendengar tazkirah? Siap telinga. Maukah kamu qiyamul lail malam? Siap mata. Semua siap. Maukah kamu bersedekah? Lupa. Memanglah tabiat manusia. Apakah orang Melaka ni suka bersedekah? Suka. Mana buktinya? Ni masjid. Masjid cantik, indah, lampunya cantik. Masya Allah, tabarakallah. Ada aircon cantik, sejuk, rasa-rasa di Turki sekarang. Masya Allah. Tulis-tulisan ni cantik. Saya minta kepada sesiapa saja yang membina masjid, masjid baru, masjid besar, masjid kecil, supaya ikutlah tulisan kaligrafi khat yang ada di Masjid Salihin Melaka. Hendaknya buat macam ni. Kerana banyak saya tengok kaligrafi di masjid-masjid, banyak orang manakala dia tengok kaligrafi, Masya Allah Ustaz, cantiknya. Apa ayat tu? Entah. Tapi di Masjid Salihin ni dia tahu. Cuba tengok. Wallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. Dialah Allah yang mencipta, yang mengadakan, yang membentuk rupa, yang mempunyai nama-nama yang paling baik. Kadang setengah orang dia rasa segan nak tulis huruf EBCD di masjid. Maka dia jangan tinggalkan huruf Arab Melayu, huruf Jawi. Anak-anak kita mesti faham. Sebodoh-bodoh orang Melayu zaman dulu, mustahil dia tak boleh baca Quran. Sebab apa? Sebab dia baca tulis huruf Jawi. Ini hidupkan balik. Maka mesti ada tulisan di sekolah-sekolah huruf Jawi lagi. Dulu kami lama tak ada huruf Jawi. Selepas reformasi tahun 1998, maka semua kawasan daerah boleh tulis huruf apa, huruf daerah dia. Maka orang di Jawa pun tulis huruf Jawa balik. Di Sulawesi ada huruf Paku, huruf macam-macam huruf. Kami di Riau Melayu, kami balik tulis huruf Jawi. Nama-nama jalan tulis huruf Jawi. Nama-nama, bahkan di Siak ada nama satu kawasan kerajaan Melayu Siak.
huruf Jawi. Tidak hanya nama jalan, nama office, sampai nama-nama tempat-tempat niaga Cina-Cina pun pakai huruf Jawi. Saya sampai situ lama saya tak boleh baca. Apalah bacaan? Rupanya Ong Tai Kim. Itu lama juga di Arab. Tak boleh baca Arab. Yang lama di Arab jangan sombong. Sebab unta lebih lama lagi. Oleh sebab itu maka ibadah harta ni mesti. Banyak orang, setengah orang mengatakan kita tak perlu kaya, kita sebut tak perlu harta. Harta ni hanya melalaikan pada Allah saja. Maka kita mesti hidup susah, hidup miskin. Siapa yang mengajarkan ini? Cuba kita tengok. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid. Banallah lahum mislahu baitan fil jannah. Dibinakan Allah untuknya satu tempat di dalam surga. Siapa yang membina masjid? Semalam masa saya lalu di Sungai Melaka naik bot tengok. Ustaz Somad, ini sebelah kiri kita ada masjid. Masjid Jawa. Masya Allah. Patutlah saya tak boleh tazkirah di situ. Sebab saya bukan orang Jawa. Dalam Islam nama je. Masjid Jawa, Masjid India, sesiapa saja boleh sembahyang di situ. Masjid apapun namanya. Sebab kalau sudah masuk ke dalam masjid, wa annal masajida lillah, masjid punya Allah, siapapun boleh masuk. Mungkin sebab banyak komuniti suatu suku, maka dia buat. Ada masjid Jawa, ada masjid India, ada masjid kampung Arab, ada masjid macam-macam. Tapi sebenarnya kalau sudah masuk ke dalam masjid, la farqa bainal arabi wal ajam, tak ada beza dengan Arab dengan yang tak Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad, tak ada beza berkulit putih dengan berkulit hitam. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam, wa Adam min turab. Kita sesama di Melaka ni tak boleh bezakan sebab rupa ni lah sama. Mana orang Jawa, mana orang Melayu, mana orang Minangkabau, mana orang, semua sama. Tapi manakala kita di Masjidil Haram, nampaklah semua hamba-hamba Allah. Kadang kita berdoa di tepi Kaabah tu pun, manakala kita berdoa pejam mata khusyuk sikit. Tapi kalau buka mata, tengok sebelah ni hitam, tengok sebelah ni putih, macam bentuk doa. Berdoa pula orang Turki, bahasa Turki. Berdoa orang India, bahasa India. Berdoa orang kita, bahasa Melayu. Macam-macam doa dipanjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi yang paling utama adalah man bana masjidan, membina masjid. Sampailah Nabi Muhammad SAW pada hari Isnin. Bertolak dari Makkah hari Isnin sampai di Quba hari Isnin. 8 hari 8 malam. Naik unta. Sampai di Quba menginap, tidur 4 malam. Malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. 4 malam tegaklah satu masjid. Itulah dia Masjid Quba. Siapa yang solat di Masjid Quba 2 rakaat, maka sama seperti umrah. Mengapa begitu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebab orang di Makkah senang saja nak umrah. Tawaf, sa'i, tahallul, umrah. Tawaf, sa'i, tahallul, umrah. Orang Madinah macam mana nak pergi umrah? Pergi umrah, Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan sudah siap dengan pedang. Maka kata Nabi, siapa yang salat sunat 2 rakaat di Masjid Quba dapat pahala seperti umrah. Mudah-mudahan kita boleh diberi Allah Ta'ala rezeki melimpah ruah salat sunat 2 rakaat di Masjid Quba. Sekarang banyak jamaah umrah ini masuk ke Masjid Quba, keluar balik. Tak ada sembahyang. Ambil gambar je. Na'udzubillah. Mana ibadah kita? Apa maknanya? 4 malam, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, berdiri satu masjid yang besar. Lalu kemudian pada hari Jumat, bertepatan pula kita pun hari ini hari Jumat. Hari Jumat Nabi SAW bertolak dari Quba ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Bertolak dia dari Quba, berjalan dia. Tak boleh jalan cepat sebab orang ramai nak menyambut dia, berjalan dia pelan. Masuk waktu solat Jumat. Sembahyang Jumat dia di jalan itu. Tepi jalan. Tempat dia sembahyang Jumat itu. Mengambil barakah tempat sujud Nabi dan para sahabat yang diridai Allah. Dibinalah satu masjid oleh khalifah yang adil bernama Umar bin Abdul Aziz. Berdirilah satu masjid. Itulah yang hari ini namanya Masjid Al-Jumu'ah. Masjid Al-Jumu'ah itu bukan Nabi buat. Nabi sembahyang Jumat je. Tapi tempat sujud dia itu dijadikan masjid untuk jadi mengambil barakah. Masjid Al-Jumu'ah.
Tapi jamaah-jamaah umrah jarang bertanya, Ustaz, di mana Masjid Al-Jumu'ah? Jarang. Yang banyak bertanya, di mana tempat cerek kuning? Tempat celak. Bukan salah shopping belanja, tak salah. Tapi kita mesti kenali ini. Apa maknanya? Dalam 5 hari saja mereka sudah membina 2 masjid. Masjid Quba, Masjid Al-Jumu'ah, tempat yang baik, tempat yang mulia. Lalu kemudian sampailah Nabi SAW. Semua nak sambut Nabi. Datang orang ini kata, engkau ke tempat kami lah Rasulullah. Datang pula si fulan, kau ke tempat kami lah Rasulullah. Kata Rasulullah SAW, di mana untaku nanti berhenti, aku akan di situ. Unta Nabi SAW berhenti di kawasan Bani Najjar. Berhenti unta di kawasan Bani Najjar. Lalu kemudian kata Nabi SAW, al-mar'u ma'arahili. Orang akan bersama dengan kendaraan binatang tunggangannya. Sebab dia berhenti di sini, maka aku pun di sini. Tempat Nabi berhenti itu pula lah masjid yang ketiga. Itulah dia Masjid Nabawi. Ma baina baiti, antara rumahku wa mimbari, mimbar aku, raudhatun min riyadil jannah, satu taman daripada taman-taman surga. Apa kata orang Madinah? Ambillah tanah ni ya Rasulullah, ambil tanah ini. Tapi Nabi bayar. Kenapa Nabi tak nak mengambil? Kenapa mesti Nabi membayar? Karena Nabi ingin mendapatkan pahala sedekah. Padahal sebetulnya Nabi tak perlu sedekah, sebab dia tak bersedekah pun Allah akan berikan dia apa yang dia nak. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang kau mahu pasti aku akan bagi, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak akan ada alam semesta ini kalau bukan kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada surga, tak ada neraka, tak ada dunia, tak ada makhluk kalau bukan kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia kecintaan Allah Subhanahu wa taala, maka tak perlu sebenarnya dia sedekah. Tapi kenapa dia beli tanah ni, dia wakafkan? Dia ingin mengajarkan kepada kita ada satu amal yang mengalir walaupun kita sudah mati, dikubur, dimakan cacing tanah, hancur berkeping, menyatu dengan tanah, dengan bumi. Tak ada lagi. Kubur yang sudah 50 tahun, 100 tahun bila digali, tulang pun tak ada lagi. Hancur. Kalaupun ada tulang, azmuz zanab, ujung tulang belakang, sebesar ibu jari, sebesar ujung jari. Itu saja lagi tinggal. Itu yang ditunjuk Allah Subhanahu wa taala, innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Hidup tegak balik berdiri. Yang lain hilang semuanya. Kain hilang, semua hilang. Kuasa hilang, semua hilang. Tapi ada yang kekal abadi. Maka kata Nabi SAW dalam Sahih Muslim, idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a, putus. Sesiapa saja yang rajin baca Yasin, man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang baca surah Yasin pada suatu malam, asbaha maghfuran lah, Allah ampunkan dosanya. Maknanya membaca Yasin bukan malam Jumat. Karena bunyi hadis tu man qara'a Yasin fi lailatin, tak ada dia sebut malam Jumat. Sesiapa yang baca Yasin pada suatu malam, malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Sabtu, malam Ahad, tiap-tiap malam. Tak sanggup tiap malam, dia pilih malam Jumat. Malam Jumat pun tak sanggup, susahlah. Malam Jumat, Sayyidul Ayyam. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal Jumu'ah, siapa yang baca surah Kahfi hari Jumat, pagi Jumat, petang Jumat, malam Jumat, siang Jumat, adha'a lahum min nur, Allah berikan dia nur, cahaya, ma bainal jumu'ataini, hingga Jumat yang akan datang. Dari Jumat ini ke Jumat akan datang, diberikan Allah cahaya, terang, sehingga dengan cahaya itu boleh dia membezakan mana hak, mana batil, mana betul, mana salah, mana bengkok, mana lurus, mana hitam, mana putih. Kita kalau tak dapat cahaya, gelap. Budak kecil kalau sampai tak ada cahaya, maka kata orang-orang tua kita dulu, jangan sampai mati lampu. Jangan sampai mati lampu. Sebab kalau mati lampu, budak kecil sesak nafas dia. Gelap, sesak, menangis. Manusia kalau sudah gelap, tak lagi boleh dia bezakan mana kawan, mana lawan, mana musuh, mana sahabat, dia hantam saja. Habis semuanya. Tak lagi dia boleh bezakan mana beras dia, mana beras fakir miskin. Dia makan semua. Oleh sebab itu maka kita minta nur. Doa sembahyang tahajud, Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura, wa min amami nura, wa min khalfi nura, wa min fawqi nura, wa min tahti nura, wa ja'al li nura. Berikan aku cahaya. Supaya apa? Supaya boleh membezakan mana betul, mana salah, mana hak, mana batil. Allahumma arinal haqqa haqqa,
warzuqna tiba'ah, tunjukkan padaku bahwa yang hak itu adalah benar, beri aku kekuatan untuk mengikutinya. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah, beri aku yang tunjukkan bahwa yang batil itu adalah salah dan berikan aku kekuatan untuk menjauhinya. Itu semua baik. Baca Yasin baik, baca surah Al-Kahfi baik, tapi kalau sudah mati, stop. Selama puan tuan di Melaka ni, pernah tak tengok orang mati baca Yasin? Tak ada. Kalau ada orang mati baca Yasin, kita pun lari, takut. Tapi ada yang tetap kekal abadi selepas kita mati. Apa itu? Bersedekah surah Yasin. Di Melaka ada orang sedekah surah Yasin. Sedekah surah Yasin. Saya beberapa tempat saya bagi tahu sedekah surah Yasin ni dah banyak betul. Setiap tempat kita tengok surah Yasin. Maka yang lagi elok sedekah Quran. Tengok cantiknya Quran Masjid Solihin, cantik, rapi. Nampaknya tak pernah dibaca. Ustaz Somad ni menyindir aja. Baca, beli Quran wakaf. Kalau beli surah Yasin dapat 100. Kalau beli Quran dapat 10. Mana elok? Yasin dah banyak betul. Beli Quran 10. Beli Quran 10, terjemah harfiah, satu ayat, ada satu kalimah, ada satu terjemah, dibaca, ada pula tafsirnya, ada nuzul Qurannya, ada pula tajwidnya. Beli 10 untuk almarhum, almarhumah, bagikan. Satu untuk sekolah, tadika Islam, satu untuk libri, satu untuk masjid, satu untuk anak yatim, satu untuk fakir miskin, bagi-bagi kepada yang lain, wakaf lillahi ta'ala. Ini amat sangat baik. Dengan itu mengalirkan pahala. Tapi selepas kita sedekah Quran ni, kita baca Quran juga. Banyak juga setengah orang dia sedekah Quran, habis itu dia tak ada baca Quran. Pakcik tak ada baca Quran, saya terima pahala je. Mana boleh. Begitu juga dengan bina masjid ni. Selepas kita bina masjid, kita datang ke masjid. Nabi dia bina masjid, tapi dia tetap solat ke masjid sampai meninggal dunia. Sekarang setengah orang banyak dia bina masjid, lepas tu dia tidur rumah. Tuan Haji tak ke masjid, pahala mengalir dah. Oleh sebab itu ini pahala adalah amal-amal yang baik. Sejalan, amal badan terus, amal harta pun terus. Untuk apa kita beramal harta ini? Harta ini punya Allah Subhanahu wa taala, bukan punya kita. Dia berikan pada kita, dia titipkan sementara kita hidup, selepas itu bukan punya kita. Selepas kita mati, maka dia bukan punya kita, dibagi kepada ahli waris. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahunna walad. Walakum, untuk tuan, nisfu, setengah harta puan. Puan punya harta 1 juta, maka tuan mendapat setengah, 50%. Illam yakul lahunna walad fa in kana lahunna walad, kalau puan punya harta, falakumur rubu'u, 1/4, 25%. Macam mana? Dah tahu bagian? Apa maknanya? Bukan punya kita. Lalu selepas itu untuk anak-anak kita berapa? Lidzakari mislu hazzil unsayain. Anak lelaki dapat 2 kali bagian anak perempuan.